Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua rakan-rakan media. Saya bagi pihak kajian lagi mengucapkan jutaan penghargaan terima kasih kepada Yang Amat Amat Perdana Menteri dan Kerajaan Malaysia yang telah mengumumkan pakej yang terakhir baru ini untuk merancakkan aktiviti ekonomi di kalangan PKS. Dan apa yang penting ialah ianya bagi menggerakkan aktiviti ekonomi, sebab tanpa pergerakan aktiviti ekonomi ini akan berlaku kelembapan ekonomi yang semakin berat dalam keadaan suasana yang semua pihak tertekan begini. Maka perlu digerakkan aktiviti ekonomi, terutamanya industri-industri sederhana besar saiznya. Kalau tidak, kesan daripada COVID ini akan terus berpanjangan, akan memberi kesan yang lebih teruk. Jadi suntikan ini sebenarnya akan mampu untuk menggerakkan beberapa aktiviti, dan saya percaya ianya akan memberi kesan rantaian kepada aktiviti lain, termasuklah di kalangan masyarakat dan rakyat yang mempunyai kaitan dengan aktiviti di industri yang berkenaan itu.